اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران رت هرو القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وما علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربي يسر ولا تؤسر ربي تم بالخير أما بعد. InsyaAllah malam ni kita sambung terdebur surah Al-Baqarah Ayat 232 Sebelum tu kita tengok pengajaran ayat yang lepas Iaitu ayat 231 kan Ayat 231 Alhamdulillah ibn syaitan al-rajim Wa <coughs> iza tallaqtumun nisa'a fabalagna ajalahunna فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعزكم به واتقوا الله واعلموا an Allah bi kulli shayin alim. Pengajarannya pertama setiap penceraian ada setiap penceraian ada tempoh edahnya. dan tempo edah isteri yang diceraikan sekiranya dia telah datang haid ialah tiga kali suci. Yang kedua Harus bagi suami Yang menceraikan istrinya Untuk Muraja'ah Atau untuk rujuk Dalam tempoh edah atau setelah bersih daripada haid dan sebelum mandi. Yang ketiga, wajib ke atas suami rujuk kepada isterinya yang diceraikan dengan cara yang baik atau lepaskannya dengan cara yang baik tanpa menyakiti atau memotorakkan isterinya. Yang keempat, wajib kata suami bergaul dengan isterinya dengan cara yang terbaik walaupun setelah bercerai walaupun setelah bercerai yang kelima Antara nikmat Allah antara nikmat Allah ke atas manusia yang wajib disyukuri ialah dapat berkahwin dan mempunyai isteri dan anak. Kerana antara hasil perkahwinan ialah ketenangan dan kebahagiaan. Yang ke-6. Yang ke-6. Haram suami merujuk kepada isterinya yang diceraikan dengan tujuan untuk memudaratkan atau menyakiti isterinya. Yang ketujuh Sesiapa yang memudarat sesiapa yang memudaratkan orang lain maka Allah akan memudaratkannya Dan sesiapa yang menyusahkan orang lain Allah akan menyusahkannya Ha, tulis dalam reket, eh. Maksud Hadis, Riwayat Ahmad. Maksud Hadis, Riwayat Ahmad dan At-Tirmizi. Yang ke-8. <tuh> Sesiapa yang... ...melakukan maksiat... ...atau menzalimi orang lain sebenarnya dia menzalimi diri sendiri kerana dia akan menanggung akibat dosanya di akhirat Yang ke sepuluh Yang ke sembilan Orang beriman Tidak pernah Tidak akan menzalimi orang lain Apatah lagi menzalimi Diri sendiri yang ke-10 haram mempermainkan ayat-ayat dan hukum Allah haram mempermainkan ayat-ayat dan hukum Allah iaitu seperti mempersendakan hukum Allah Atau tidak melaksanakannya atau tidak melaksanakannya yang ke sebelas wajib sentiasa mengingati nikmat Allah wajib sentiasa mengingati nikmat-nikmat Allah dengan cara mentaati perintahnya yang ke-12 nikmat Allah ke atas manusia, nikmat Allah yang terbesar, nikmat Allah yang terbesar ke atas manusia ialah dengan menurunkan kitab Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana dengan kedua itulah ...manusia akan kenal Allah dan mentaati segala perintahnya. Yang ke tiga belas, semua yang terkandung dalam kitab Allah... Semua yang terkandung dalam kitab Allah adalah peringatan. Peringatan dan pengajaran yang wajib difahami dan diikuti oleh semua manusia. Lebih-lebih lagi orang yang beriman. Okey, habis ha? Kita sambung tanda bor ayat seterusnya. Alhamdulillah ibn syaitan al-rajim. Ayat malam ini, ayat 232, masih lagi bukan adanya penceraian. Setelah Allah menceritakan tentang perkahwinan Hak-hak isteri ke atas suami dan hak suami ke atas isteri Maka Allah menceritakan pula Apa yang biasa juga berlaku setelah perkahwinan iaitu penceraian Jadi semalam Allah cerita pasal penceraian Bila dah habis hampir-hampir nak habis tempoh edah Maka yang wajib ke atas suami sama ada rujuk dengan cara yang baik ataupun lepas dengan cara yang baik. Okey. Sekarang ayat malam ni ialah apabila uh, habis tempoh edah setelah bercerai. Kalau ayat sebelum ni masih dalam edah, cuma hampir nak habis. Ayat malam ni dah habis tempoh edah. Apa yang patut dibuat? Okay, kita terdebut. Auzubillah min syaitan rajim wa iza. Dan apabila iza apabila talaqtum kamu telah menceraikan kamu telah menceraikan jadi talak tu mana cerai kan cuma orang Melayu bila cerai dia guna tak perkataan talak guna kan saya ceraikan awak talak satu cerai itu dalam bahasa Arab talaklah dan talak tu adalah cerai okey apabila kamu telah menceraikan nisa isteri-isteri Berapa isteri? Kenapa isteri-isteri? Hmm? Kenapa isteri-isteri? Kalau seorang perempuan, apa dia perkataan Arab? Nisa. Ini nisa lah ni. Nisa tu ramai. Kalau seorang. Imra'atun. Ha. Lepas tu, Iza talab tum imra'ah lah kan? Ha. sebab Allah bercakap dengan ramai. Allah bila bercakap dengan ramai maka menceraikan isteri-isterilah. Kan? Ya? Sebab tum tum kamu ramai telah menceraikan isteri. Fa lalu mereka sampai ajaluhunna. Sampai ajal mereka. Apa makna ajal? Ah, tempoh. Ha. tempoh bukan ajal maut sampai tempoh edahnya sampai tempoh ni mana habis ha? lalu habis mereka ada habis tempoh edahnya mana kalau isteri yang diceraikan dan isteri tu haid berapa kali berapa lama tempoh edah dia tiga kali suci maka biasanya isteri tu nak kahwin kan Dah habis tempoh iddah kan? Fala ta'duluhunna. Ta Maka jangan janganlah ta'duluh ta adala makna Alam. adala makna mana'a. Mana'a makna menghalang. Jadi tak dulu jangan tamna'una kamu halang. Mereka isteri-isteri an yang untuk yang kihna mereka berkahwin. Berkahwin dengan siapa ni? Azwa Jahunna. Anak. Kalau Azwa tu sepatutnya terjemah apa? Suami ataupun pasangan. Kan? Pasangan. Jangan terjemah kahwin dengan suami. Kalau dah suami aku tak kahwin kan. Kenapa Allah guna azwaj? Sedangkan belum suami. Bakan. Ha? Ayalah ah, kalau bakal Allah tuli apa? Sepatut perkataan yang sesuai pada. Rijal ke? Kan, rijal. Cuma dalam tafsir ulama mengatakan Allah guna azwaj suami nak menunjukkan bahawa uh, yang bekas isteri yang diceraikan dah dah habis tempoh edah dia nak kahwin dengan lelaki tu yang memang dia suka bila dia suka tu seolah itu adalah suaminya tak ada, sama ada suami lama ataupun yang yang lain suami-suami uh, bukan pasangan-pasangan Iza apabila Tarabau Mereka Saling Reda Tarabau reda Bainahum Di antara Mereka Okey uh, Di Azwa ni sama ada Bekas suami Ataupun orang lain dah tapi biasanya sekarang Allah bercakap dengan siapa ni? Apabila kamu dah ceraikan isteri-isteri, lalu isteri itu dah habis tempoh edah, maka jangan larang isteri bekas isteri itu untuk kahwin lain. perintah jangan larang ni kepada siapa? Ha? Wali, wali. Sebab apa? Siapa yang ada hak ke atas isteri? wali lah. Jadi Allah tak larang suami sebab suami dia nak kahwin bila-bila masa saja. Dia tak perlu wali kan? Yang perlu wali ialah isteri. Di sini ada hukum fiqah iaitu perempuan tak boleh kahwin kecuali dengan wali. Sebab itu Allah perintah kepada wali. Jangan kamu halang anak perempuan kamu untuk kahwin dengan siapa? Sama ada bekas suaminya ataupun dengan orang lain. Maknanya apa tu? Bila Allah kata jangan, apa hukum mak bapa larang anaknya kahwin dengan calon yang dia suka? Sebab mak bapa ada calon sendiri. Apa hukum melarang tu? Ha? Hukumnya haram, berdosa. Tapi masyarakat kita kadang-kadang anak terpaksa kan ikut pilihan mak bapa. Sebenarnya yang mak bapa pilih tu tanpa disukai oleh anak adalah perbuatan yang haram. Dalainya di sini. Jangan kamu halang. Dia yang uh, antara antara sebablah mak bapak tak suka contohlah bila anak perempuan dia yang diceraikan dan dah habis tempoh edah kemudian bekas suami nak datang balik kahwin dengan anak dia yang telah diceraikan. Ha ni bapak ni lagi tak tak bagi kan? Betul kan? Ha. Dan ini berlaku di zaman Nabi. Ada seorang sahabat Nama dia Maqal bin Yasar. Dia ada adik-beradik perempuan. Nama dia Jumala. Ada kata Jamila, Jumala. Jumala binti apa? Binti Yasar lah sebab dia adik-beradik. Kan? Okey. Jadi Jumala ni kahwin dengan seorang sahabat. Saya lupa nama dia. Kemudian sahabat ni ceraikan Jumala. Setelah cerai habis tempoh edah. Bila habis tempoh edah, dia tak boleh rujuk. Kalau nak kalau nak balik kena kena kahwin baru, kena akad baru dan kena ada mahar baru. Jadi sahabat tu masuk jumpa Makkal sebab Makkal ni abang, mungkin mak dia dah matilah. Dia kata aku nak kahwin semula dengan kakak kamu ataupun adik perempuan kamu. Apa kata Maqal bin Yasar? Wallahi. Wallahi aku tak akan bagi kamu kahwin sekali lagi dengan Jumala. Sebab aku dah kahwinkan kamu dengan dia. Aku dah muliakan kamu dan kamu ceraikan dia sampai habis tempoh edah. Tiba-tiba kamu datang balik nak minta kahwin. No way dia bersumpah kan ini baru kakak kalau anak dia sendiri eh kalau kita anak kita kan diceraikan sampai habis tempoh edah kemudian dia datang balik nak minta meminang untuk kali kedua kita kata apa qura asam kan bila kita tak bagi siapa yang berdosa kita yang berdosa kita ah kita kita geram kita rasa dia salah sebab apa tak hormat anak kita Dah cerai-cerai, suka-suka, lepas tu nak datang. Tak, yang berdosa kita. Yang bekas menantu kita tak berdosa. Sebab tu Allah kata, jangan halang mereka kahwin. Dia ha? Ha, ah, syarat. Iza taradaw bainahum. Ha, bila isteri anak kita suka kepada bekas suaminya. Maknanya kalau tak suka, kalau tak suka mak bapak boleh halang. Bapak boleh halang. Dan ketika itu kalau bapak halang, bapak tak berdosa. Sebab apa? Sebab dia halang kerana anak perempuan dia tak suka pada tu ataupun bekas suami tak suka pada ni. Boleh? Jadi satu hukum fiqah pada mak bapak uh, bapak tak ada hak untuk paksa anak dia kahwin ataupun tak ada hak untuk menghalang anak perempuan dia kahwin dengan calon yang dia suka sekiranya baik. Okey. Uh, saya tak tahulah dalam masyarakat kita ada juga berlaku bapak tu bila dia tak setuju dengan uh, calon pilihan anak perempuan dia dia tak bagi kahwin. Kan? Dan dia rasa dia ada hak sebenarnya dia mengambil hak anak perempuannya. Ah, ha, saya ulang ah. Ha? Bapa tak ada hak langsung memaksa anak perempuannya kahwin. Kalau dia paksa hukumnya berdosa. Apa dalil ni? Satu ayat Quran, satu lagi hadis Nabi, hadis sahih. Dia tak kira janda ke, anak dara ke, bapa wali tak boleh paksa. حديث uh, صحيح لا تُنكحوا لا تُنكحوا الأيما حتى تُستأمر ولا تنكهو البكرُ hatta tustazan maksud dia la tungkahu tidak boleh dikawini aima aima apa dia janda janda sehinggalah kamu minta perintahnya perintah siapa janda tu Ah ha, tak boleh nak sebarangan kawinkan dia kemudian wala tungkahu al bikru tidak boleh dikawinkan al-bikru anak dara hatta tustazan sehingga dia diminta izin. Kena minta izin. Boleh? Hadis ni menguatkan menghuraikan lagi maksud ayat ni. Kecuali dalam satu keadaan saja wali boleh halang iaitu bila anak perempuan dia nak kahwin dengan lelaki yang tak elok, yang tak solat, itu dia boleh halang. Walaupun sampai ketua anak dia tak kahwin. Sebab apa? Anak dia memang nak calon tu je yang tak solat tu. Maka bapa ada hak untuk halang. Tapi kalau anak dia, anak perempuan dia nak kahwin dengan orang yang beriman, jaga solat kan. Cuma kerja dia uh, bawa teksi, bawa grab je. Miskin. Kemudah asalnya daripada Afrika kan. Ah, Nigeria, Nigeria. Bapa tak bagi. Dia kata kamu ni tak ada orang lain ke yang gelak tu juga yang kamu nak. Ah, ha, masa tu bapa berdosa. Anak tak berdosa. Okey. Jadi ada tak ada tak berlaku uh, isteri yang diceraikan sampai habis tempoh edah tiga kali suci Tiba-tiba bekas suami itu nak balik. Ada berlaku. Ya, berlaku zaman Nabi. Kan? Mungkin dia terlupa aku. Tiga kali suci kan terlupa. Eh, dah habis. Bil ma'ruf dengan cara yang? cara yang ma'ruf. Cara yang baik. Baik ni apa maksud dia? Mana yang dua-dua pasangan tu adalah orang yang baik. Maknanya kalau pasangan tu salah satu tak baik ke ataupun dua-dua tak baik, wali ada hak tak untuk halang. Ha. Zalika demikian itu yu'azu, yu'azu pada. Di apa dia? Dia beri peringatan. Dengannya, bihi dengannya. Dengan apa ni? Dengan apa? dengan hukum ni. Maknanya setiap hukum setiap hukum dalam al-Quran adalah peringatan. Kamu kena ingat, kamu kena faham dan kamu kena patuh. Bukan sekadar untuk dibaca. Berapa ramai yang baca Quran, baca ayat ni kan? Tiba-tiba bila anak dia nak kahwin dengan orang yang baik dia tak bagi. Makna Quran ada bukan hadis lah Quran akan melaknat sesiapa yang baca tapi tak ikut apa yang termaktub dalam al-Quran. Sebab tu Allah bagi Allah ikatkan siapa yang ambil pengajaran daripada hukum Allah dalam al-Quran siapa? Man kana orang yang siapa yang adalah minkum dari kalangan kamu yu'minu beriman dengan Allah waliyaumil akhir dan hari akhirat Apa maksud ni? Allah kata hukum Allah ataupun apa saja yang terkandung dalam Al-Quran adalah yu'azbihi patut diambil pengajaran dan diikuti tapi oleh siapa? Ah, makna apa tu? Ah, siapa yang tak ambil pengajaran daripada Quran sebenar dia tak beriman dengan Allah dan hari akhirat. Dan di sini juga Allah nak bagi dorongan. Dorongan apa? Kalau betul kamu beriman dengan Allah dan hari akhirat, ikut je perintah Allah. Walaupun kamu rasa tak puas. Sebab itulah makkah biasar. Ayat ni kata sebahagian ahli tafsir turun pada dia, dia ada ni. Dia bersumpah apa tadi? Kan. Lepas tu turun ayat ni. Turun ayat ni apa dia? Allah kata jangan. Apa dia buat lepas turun ayat ni? Ha? Terus dia panggil uh, bekas apa ni suami kepada adik dia, terus dia panggil dia kata wallahi sekarang juga aku akan kahwinkan kamu. Ah dia bayar kefarah sebab sumpah. Pengajarannya apa? Sahabat Nabi ni bila dengar ayat Quran, hari tu dia dengar dia tak ambil masa lama untuk taat walaupun hati tu marah tak dengan bekas yang dah menolak adik dia kan. Dia marah. Tapi bila Allah kata larang, okey, hilang terus marah. Sebab perintah Allah adalah nombor satu dalam hidup mereka. Ini dia panggil apa ni? Itulah tada bor. Bila dengar, bila faham Terus buat ha, Samikna wa ata'na Ramai orang cakap Samikna wa ata'na Tapi dah 10 tahun Tak buat-buat pun fa, ha, Dia kena ni Kadang-kadang dia tak faham pun Apa yang dia cakap Samikna wa ata'na Apa makna? Kenapa mesti ada dua perkataan? Dan kenapa Samikna sebelum ata'na? Tak ada Ata'na saja tak ada Samikna saja pun tak ada dan ata'na wa sami'na pun lagi tak ada. Jadi kenapa mesti dua? Dan kenapa sami'na sebelum ata'na? Ha? Dia tak mungkin kamu taat melainkan kamu dengar dan faham. Macam mana kamu boleh taat tak faham? Sami'na wa ata'na. Kamu dengar apa tu? Ya Allah cakaplah. Yang mana tu? Yang tu lah. Ah ha, jangan cakap sami'na wa ata'na sebab tak cukup syaratna taat iaitu sami'na. Boleh? Jadi Maqah biasa bila sem... dia dengar ayat ni dia terus taat. Terus dia bersumpah dia bayar kefarah, dia kawinkan adik dia dengan bekas suaminya. Okey. Kemudian Allah kata apa? Kenapa Allah ikatkan orang yang mengambil pengajaran daripada al-Quran ialah orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat. Dua je. Sedangkan rukun iman ada berapa? 6. Kenapa Allah tak sebut beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, beriman dengan rasul, beriman dengan qada dan qadar. Tak sebut ke enam-enam rukun iman. Kenapa sebut dua aja? Ha? Ingat semua. Tapi kalau sebut enam, lagi lagi tegaskan. Dia sebenarnya dalam ruku iman tu yang enam tu yang paling penting yang paling asas dua ni. Kenapa? Pertama orang tu boleh mentaati perintah Allah bila dia beriman dengan Allah, bila dia kenal Allah. Kalau tak kenal Allah, macam mana nak taat, nak sembah Tuhan yang dia tak kenal? Jadi asasnya mesti kenal dan cinta Allah. Okey. Kadang-kadang orang ada kenal Allah, tapi dia ikut juga nafsu. Dia buat juga maksiat. Kenapa? Keyakinan pada hari pembalasan nipis. Beriman tak dengan Allah beriman? Dah salat belum? Kenapa? Masa macam lambat lagi je nak mati. Ha. Ha. Jadi kalau beriman dengan dua ni Allah sebagai asas dan beriman dengan hari akhirat sebagai motivasi supaya orang tu mesti buat ibadat. Kenapa? Bila mati itu adalah hari terakhir dan kamu akan dibalas. Dan bagi motivasi pada dia, dia supaya jangan buat maksiat. Kenapa? Bila buat maksiat, kamu akan dibalas. Azab. Kan? Nabi kata apa? Dalam hadis. Man kena yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yakul khairah awliya smut. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat. Dua saja. Maka dia akan hendaklah dia berkata yang baik ataupun diam. diam kan mudah tak okey daripada setiap hari kita bercakapkan daripada pagi sampai malam berapa peratus yang baik berapa peratus kata bercakap langsung agak-agaklah kita boleh agakkan Ha, daripada lepas subuh tadi sampai sekarang lah, berapa yang kurang kita baca, kita terskirah orang Berapa hadis keluar? Agak-agaklah berapa peratus? Ha? Berapa peratus? Yang baik itu? Ha? 10 peratus. Yang baiklah. Mana yang tak baik? 90 peratus kan? Kenapa kita banyak bercakap benda yang tak baik? Ataupun paling kurang sia-sia kan? Cakap je. Tengok orang komplain, tengok hujan, ya Allah hujan lagi kan? Kenapa ni? Kenapa? Ah, sebab kita tak beriman dengan hari akhirat. Nabi dah cakap, kalau kamu beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhirat, bila tak ada benda yang baik, kamu kerdiam. Tak ada ni. Kalau kamu beriman dengan Allah dan hari akhirat, kenapa diam je? Aku takut mati lepas ni. Aku nak jawab apa? Setiap patah aku bercakap, mereka catit-catitkan. Daripada pagi sampai malam, kalau aku bercakap saja, berapa banyak dosa aku. Kalau seminggu, kalau sebulan, kalau setahun, memang masuk neraka. Kan? Ha? Kalau ada ingatan macam tu, kita akan banyak diam ke banyak cakap? Banyak diam. -diam. Sampai orang kata, kamu ni ada sakit mulut ke? Okey. Kemudian Allah apa? Zalikum demikian itu. Aska, aska daripada zakat, zakatun. Apa mana zakat? Zakat ni mana adziyadah wadnumu, ziyadah tambah, numu berkembang. Kan? Sebab tu bila kita keluar zakat tu. Salah satu makna dia kita mengembangkan, mengembangkan apa? Ha? Mengembangkan pahala, mengembangkan harta. Kan nabi kata, Tuhan kata apa? Siapa yang infak, Allah akan ganti, Allah akan tambah. Ah, uh, kemudian zakat juga mana mensucikan. Mensucikan apa? Mensucikan hati daripada sifat yang tak baik. Sifat apa? Bila ada harta je ada sifat tak baik iaitu kedekut. Okey. Allah kata, demikian itu adalah azkar. Kalau zakat uh, berkembang, kalau azkar lagi berkembang. Dia terjemah apa? Lebih. Dia terjemah lebih suci. Sebab ada satu lagi ni, atahar. Kalau sini kita terjemah lebih suci, atahar nak terjemah apa? Kan? Ha? Dia terjemah bab at-tahar. Ha. Kalau ikut makna asal dia lebih berkembang lah. Lebih bertambah. Lebih, lebih bertambah. Lebih lebih bertambah kebaikan. Laku bagi kamu wa athhar dan lebih lebih mensucikan sucikan apa pula ni nak beza ni antara azkar dengan athhar dalam tafsir azkar ni dia lebih menambah baik akhlak kita cara kita berfikir lagi cantik lagi baik athhar lebih mensucikan hati daripada dosa kan sebab bila kita dah beriman dengan Allah dah hari akhirat dan kita selalu ikut perintah Allah Kan Kita ambil ma'uzah Kita tak akan buat dosa Bila tak buat dosa Hati akan menjadi semakin suci Kan Jadi salah satu cara yang terbaik untuk sucikan hati kita apa dia? Ikut perintah Allah Bila ikut perintah Allah Kuranglah buat dosa Bila kurang dosa Hati semakin suci Wallahu ya'lamu dan Allah ya'lamu Mengetahui Wa antum Dan kamu La ta'lamun Tidak mengetahui Apa maksud ujung ayat ni? Tiba-tiba ujung Allah kata apa? Allah tahu dan kamu tak tahu hmm? Ah. Ha. Allah tahu kamu kalau rujuk balik apa tujuan? Adakah tujuan baik ataupun nak mendera isteri? Dan kalau kamu lepas pun Allah tahu apa tujuan kamu. Kamu tak tahu ah? Ha? Kadang-kadang kamu rasa kamu tahu tapi sebenarnya kamu tak tahu. Satu, yang kedua maksud ayat ni Allah nak kita apa? Bila Allah kata dia tahu kita tak tahu, apa kewajipan kita? Hah? Tak saya tak tahu. Usamah tahu apa kewajipan saya? Ikut ikut orang yang tahulah. Boleh faham? Allah kata, aku tahu kamu tak tahu kewajipan kamu ikut Tuhan je lah. Jangan memandai-mandai, betul tak? Banyak tak kita buat apa-apa keputusan, apa-apa tindakan berdasarkan fikiran kita ataupun pandangan orang. Sedangkan Allah kata semua manusia tak tahu. Yang tahu ialah Allah. Allah tahu ni apa dia? Yang dah berlaku, yang sedang berlaku, yang akan berlaku, yang zahir, yang tersembunyi, yang besar, yang kecil. Kita tahu apa? Dah yang dah berlaku tahu? Tahu? Yang tahun lepas, tahu berlaku apa? Yang bulan lepas? Yang semalam kita tahu tak kita buat apa semua daripada pagi sampai malam? Baru semalam tak tahu kan? Pagi tadi beri apa dia? Ha, makan nasi berapa pinggan tadi? Makan kalau nasi lemak berapa ekor ikan bilis? Saya tak tahu dah. Okey, yang sedang? Yang sedang berlaku? Kita tahu yang depan mata kita je. Sebelah sebelah ni tak tahu dah. Di Kuala Lumpur lagi tak tahu. Di hospital lagi tak tahu. Yang besok? Ya Allah, jangan belagak sombong. Jangan bodoh sombong. Kan? Ramai manusia bodoh sombong. Dia lah tak tahu tapi berlagak macam. Sebab tu apa-apa dia, dia langgar je. Dia tak tanya Allah tak ikut Al-Quran. Okey. Kemudian dah habis cerita pasal perkahwinan. Kemudian cerita pasal penceraian. Ikut turutannya apa dia pula? Pasal anak. Sebab biasa lepas perkahwinan biasanya ada hasil. Bahkan itulah tujuan utama perkahwinan iaitu supaya dapat anak zuriat. Okey wal walidat dan walidat apa dia? Para ah, para ibu. Dia kalau satu walidatun seorang ibu. Kalau ramai walidatun jamaah. Okey, dan ibu-ibu ibu-ibu yurdi'na -ibu, hendaklah yurdi'na mereka menyusukan auladahunna anak-anak mereka anak lelaki ke perempuan ni ha mana tahu semua ha dia kalau anak-anak lelaki sahaja abna'u. Ha, kalau abna'u anak-anak lelaki. Kalau anak-anak perempuan sahaja banat. Tapi kalau aulad semua merangkumi lelaki dan perempuan. Okey, ibu-ibu hendaklah mereka menyusukan anak-anak mereka berapa lama? Haul, haulaini. Haul tu setahun kan? Pernah dengar tak haul? Kita buat sambutan haul Syekh Sipula. Pernah dengar kan? Apa makna dia? Sambutan ulang tahun setahun. Ada dan kalau kita keluarkan zakat dia kena ada dua syarat kan. Pertama cukup haul iaitu setahun. Yang kedua cukup nisab dia. Naklah menyusukan anak mereka dua tahun. Dua tahun kami lain. Ini eh, kami lain bukan kami Ah ha, kalau kami lain, bapak kepada doktor. Eh, doktor kami lain, nama dia lah. Kami lain Apa mana? Kamil mana lengkap? Ah ha, dua, dua tahun lengkap. Kenapa Allah kata dua tahun? Kemudian Allah sebut lagi kami lain ni. Kenapa? Ha? Sepatut kalau tak ada kami lain, orang faham dah dua tahun. Tapi kenapa perlu kami lain ni? Apa dia? Sebab ada orang, ada orang, dia sebut dua tahun tapi sebenarnya setahun sepuluh bulan. Saya duduk Kelantan dua tahun. Padahal dia duduk setahun sepuluh bulan je. Faham? Biasa macam itu kan? Saya duduk kat Mekah dua tahun. Pada kurang sebulan nak cukup dua tahun. Jadi Allah nak tegaskan iaitu dua tahun cukup-cukup. Berapa bulan? Dua, dua puluh empat bulan. Kan? Okey, apa hukum ni? Ibu menyusukan anak. Dua tahun. Apa hukum? Sunat ke wajib? wajib. Ha, ada pendapat paling kuat wajib. Wajib. Berapa lama ni? Dua tahun. Mana kalau lebih? Kebanyakan Allah mengatakan yang lebih tu tak ada faedah. Sebab apa? Sebab bila Allah kata dua tahun, Allah nak beritahu yang betul-betul berkesan, yang betul-betul bermanfaat dua tahun. Lepas tu tak ada faedah. Hmm? Kalau kurang, okey. Nanti dia akan beritahu. Boleh. Kenapa ni Allah wajibkan ibu menyusukan anak? Kenapa? Ha? Sebab Allah tahu kamu tak tahu. Apa yang Allah tahu yang dan apa yang kamu tak tahu? Bahawa susu yang paling sesuai untuk anak kamu yang boleh menyuburkan fizikal dia dan merapatkan hubungan kasih sayang antara anak dengan dengan ibu daripada kecil lagi. Ialah minum susu ibu. Kan? Ha? Dan tempoh dia dua tahun. Kamu tak tahu. Kan? Kamu tak tahu. Kamu rasa setahun cukup lah. Tak, Allah kata dua tahun. Okey. Jadi di sini ulama mengatakan apa? Siapa yang lebih sayang? Antara ibu sayang kepada anak dengan Allah sayang kepada anak tu. Apa dalil? Hah? Dalilnya apa? Allah lebih sayang kepada anak daripada ibu sayang kepada anaknya sendiri. Ah, dalilnya ialah Allah mewajibkan ibu menyusu. Kadang-kadang ibu bukan setakat dia tak wajibkan. Sunat pun tak. Saya tak nak menyusu. Mana ibu ni kadang-kadang kepada anak sendiri pun tidak ada rahmat. Sampai Allah sendiri mah. Sebab ada seorang salafus salih. Eh? Hamad nama dia. Dia kata apa? Kalau aku diberi pilihan di hari akhirat untuk dihisap. Antara dihisap oleh ibu dengan dihisap oleh Allah. Aku akan pilih dihisap oleh Allah. Kenapa? Sebab aku tahu Allah lebih sayang daripada kepada aku daripada ibu sayang kepada aku. Boleh faham? Tengok Allah sayang kepada baby ni. Lebih daripada ibu sayang kepada baby. Berapa ramai yang Dapat anak, dia tak menyusukan. Lagi tua apa dah? Dia buang tepi jalan. Kan? Okey, ibu yang mana ni? Ada pendapat, dia ayat ni bersambung ni. Mula-mula cerita perkahwinan. Lepas tu, penceraian. Ha, iaitu ibu-ibu yang diceraikan dan dia ada baby kecil. Sebab ayat seterusnya ni menceritakan bahawa ini kepada ibu yang diceraikan Sebab apa? Bila ibu diceraikan Suami pun dah tak ada Kadang-kadang ibu tu geram Dia kata kepada bekas suami dia Ambil ni, baby aku tak nak Kamu nak ceraikan Maka Allah kata ibu kena susukan Jadi susukan ketika Anak tu umur berapa? Ah ha, sebab itulah eh uh, nak jadi anak susu mesti susu ketika umur ni. Dalam tempoh? 2 tahun, tahun. Ha. Ada satu kisah uh, seorang sahabat, seorang lelaki jumpa Abdullah bin Mas'ud. Dia kata Abdullah bin Mas'ud ni seorang sahabat Nabi yang alim. Dia kata susu isteri aku tak keluar. Nak buat macam mana? Umar kata kamu hisap susu tu sehingga jadi lembut. Kan? Dia pun hisap. Bila dia hisap tertelan susu tu, maka isteri dia kata pada dia berda. Kamu haram ke atas aku sebab kamu dah jadi anak susuku. Faham tak? Jadi lelaki ini terkejut Eh, Betul ke? Dia pun tanya Abu Musa Al Ashari. Abu Musa Al Ashari dia kata apa? Isteri kamu haram ke atas kamu sebab kamu dah minum susu dia kamu macam jadi anak tsuwan dia dia tak puas hati dia pergi tanya Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud kata siapa yang cakap isteri kamu harang ke atas kamu sebab kamu dah minum susu dia Abu Musa Asyari dia kata jom kita pergi jumpa Abu Musa Asyari lalu Abdullah bin Mas'ud bertanya Abu Musa kamu yang bagi fatwa bahawa siapa-siapa suami yang menu susu isterinya maka dia haram isterinya haram ke kat atasnya kata Abu Musa ia ya. Abu oh, Abdur Rahim bertanya pada Abu Musa al-Asy'ari adakah suami ni adalah adakah dia tu anak sesuan makna baby yang sedang menyusu faham tak syarat anak sesuan ialah baby yang sedang menyusu ini bukan baby bapa baby Dan ada satu hadis Anak tu akan menjadi susuan bila? Bila anak tu lapar Lapar Dia minum susu, lepas kenyang kan? Ini bapa suami tak lapar-lapar -lapa pun Ada kata tiga kali, yang penting kenyang Yang penting kenyang Walaupun sekali, Walaupun sekali. pendapat paling kuat yang penting kenyang oh, Tapi biasa minum sekali tak kenyang kan? Tak kenyang Okey. Okey, bagi siapa ni? Ibu-ibu adalah menyusukan anak-anak mereka dua tahun sempurna, lengkap. Liman bagi siapa yang mahu ayutimah. Apa dia? Tama ayutimah. Menyempurnakan. Ar-Rada'ah Sesuannya Mana siapa yang nak sempurnakan Sesuan dua tahun Susukan Okey Ha? Liman? Dia arada saja mufrad ke musanna? Tak sekarang arada ni balik kepada man. Bila man tu umum, lelaki pun ya, perempuan pun ya. Jadi Allah kata liman ada bagi siapa yang nak. Nak tu siapa? Man. Dia tak kira lah suami atau isteri. Okey. Wa alal maulud dan ke atas maulud. Kalau maulud saja anak. Maulud. Tapi kalau maulu di lahu, bapak. Al-maulu di lahu, ke atas, bapak. Tengok bahasa Arab. Bapak apa dia? Kalau ibu, tak dia apa dia? Walidatun. Kan, ibu kan? Kalau bapak? Dia asalnya, bapak walidun. Walidun, bapak. Kalau nak jadikan ibu, tambah tah. Tak apa dipanggil? Tak apa ni panggil? Ah ha, merbutah. Tersimpuh kan. Jadi walidun bapa. Walidatun ibu. Tapi sekarang Allah tak guna perkataan walidun di sini. Ke atas bapa. Allah tak guna walidun, Allah guna mauludillahu. Subhanallah, tengok bahasa. Sebenarnya apa yang Allah nak bagi tahu? Kalau kita terjemah maulud dan ke atas yang dilahirkan untuknya. Makna anak tu dilahirkan untuk siapa? Hu ni balik pada bapa. Jadi Allah guna maulu di Allah nak begitu anak tu sebenarnya milik bapa bukan milik ibu. Apa boleh faham? Sebab tu bila bin bin bapa. Dan kita pernah dengar tak uh, satu hadis anta wa li abika. Ada seorang sahabat dia mengadu pada Nabi, bapa dia nak ambil harta dia kan. Maka Nabi kata apa? Anta engkau dan harta engkau adalah li abika milik bapa engkau, bukan mak. Faham? Pernah dengar hadis ni? Tak pernah. Makna apa ni? Bapa ada hak bila dia perlukan duit, ada hak nak ambil duit anak walaupun tanpa izin. Tapi dia ambil sekiranya sekadar yang perlu. Jangan tengok bapa anak ada BM, dia ambil kunci BM, Bapak balik rumah tak boleh. Ha, tapi ada sebahagian ulama kata hadis ni taif. Hadis ni sebenarnya taif. Kalau sahih pun harta tu untuk siapa? Bapa ah, ha? mak tak boleh. Mak datang rumah kita dan ambil kereta kita. Kenapa? Sebab Nabi cakap, anak dan harta anak adalah milik milik siapa? Milik bapa bukan mak. Kenapa milik bapa saja? Sebab yang wajib bagi nafkah ialah bapa mak. Mak kerja dia terima nafkah. Okey. Ha, sebab tu Allah nak bagi tu di sini apa dia? Dan ke atas bapa bila sebut ke atas bapa mana wajib ke atas bapa rezeki Beri rezeki. Rezeki kepada siapa ni? Ha? Honna ni balik pada siapa? Ah anak dan ibu sekali. Sebenarnya bila ah, kalau ikut doktor apa ni? Osman Al-Khamis, walidat ni ialah ibu yang diceraikan dah habis tempoh cerai mana suami tak ada hak tak tak perlu bagi apa-apa dah dan isteri pun tak ada hak untuk tuntut apa-apa sebab dia dah bukan setakat cerai tapi dah habis tempoh dia pergi apa? talak bain kan tapi di sini wajib bapa bagi rezeki pada anak dan ibu kenapa sebab anak tu sedang menyusu uh, ibu sedang menyusu anak dia ibu menyusu anak anak siapa sebenarnya milik bapa tapi ibu nak menyusukan anak, dia kena ada susu. Dah ada nak susu, dia kena, dia sendiri kena makan. Boleh faham? Jadi asalnya bapa tu wajib bagi rezeki pada baby. Tapi sebab ibu yang menyusukan, kena bagi juga kepada ibu. Wakil suatu hona dan pakaiannya. Kenapa? Sebab dia guna pakaian untuk menyusukan anak kamu. Okey. Okey. Ini menunjukkan kewajipan suami ataupun bapa dia tak akan habis. Walaupun dia ceraikan isteri, dia masih wajib bagi nafkah kepada anaknya. Kenapa? Sebab itu anak dia. Bil ma'ruf dan bagi pula dengan cara yang baik. Apa maksud bagi cara yang baik? kadang-kadang dia bagi tapi mulut tu nah ambil muka tak malu kan ha, ha. I, itu dia bagi dengan cara yang menyakitkan hati ataupun bagi tak cukup ya ha. kemudian uh, timbul persoalan suami nak bagi rezeki dan pakaian kepada baby dan kepada mak yang menyusu tu berapa banyak timbul persoalan Allah jawab la tukal tidak tukallaf apa dibebankan nafsun seseorang illa kecuali wusaha kecuali ah sekadar kemampuannya Ada ha, di sini ulama beza pendapat. Ada mengatakan ada setengah tu bekas isteri kaya, suami pula miskin sebab itulah cerai. Ada pula terbalik, suami kaya, isteri miskin. Jadi nak bagi ni ikut uh, tidak dibebankan kecuali ikut sekadar kemampuan. Kemampuan siapa? Ada dua tiga pendapat. Pertama, suami kena bagi ikut isteri. Kalau isteri memang orang kaya dan biasa hidup mewah, dia kena bagi ikut cara kehidupan isteri walaupun suami miskin. Itu pendapatlah. Pendapat kedua, suami kena bagi ikut kemampuan dia. Walaupun isteri kaya tapi dia miskin, dia bagi ikut kemampuan. Okey. Pendapat ketiga, bagi tengah-tengah. Bukan ikut uh, gaya hidup uh, isteri dan bukan juga ikut kemampuan tengah-tengah antara kaya dengan miskin. Ha? Eh, sebab itulah pendapat paling kuat ialah bagi ikut kemampuan suami. Kan? Isteri anak bekas isteri tu anak datuk tan Sri kan. Suami pula orang kampung. Ha dah baik segera yang mampulah. Pempas semua bagi pempas yang murah aje kan. Pampus pakai buah. Okey. لا تضاروا maksud habis lah ya? la tudaru tidak tidak boleh dia cakap apa tu dikatakan apa janganlah Uh, jangan uh, ada sebahagian ulama menterjemah la itu makna menafikan tidak ada menterjemahkan nahyun iaitu jangan. Tak apa kita ambil yang janganlah. Dalam terjemah janganlah. Jangan ibu di di disakiti ataupun dimudaratkan. Bi dengan dengan sebab anaknya, apa maksud ya? Maknanya uh, suami itu jangan me memutarakan isteri. Kamu menyusukan anak anak aku, tapi aku tak nak bagi apa-apa. Jangan. Sebab wanita tu lemas, suami pun ambil peluang. Maknanya di sini Allah nak bagi, nak bagi tahu, jangan zalim pada wanita ataupun wala mauludun dan jangan di di disakiti ataupun dimudaratkan suami. Ah bapak-bapak. Dengan sebab anaknya. Maksud apa ni? Macam mana disakiti ataupun dimudaratkan bapa dengan sebab anaknya? Apa dah? Amak eh uh, isteri ataupun ibu ni tak nak menyusukan. Bila dia tak tak nak menyusukan anak dia kata apa? Ini anak kamu kan, ambil pada muka kamu, ceraikan aku sangat. Kan? Ha. Itu dia memotorakan siapa? Suami dan juga terkesan anak. Jadi Allah kata dua-dua pihak jangan memotorakan antara satu sama lain. Okey. Uh, panjang ni cukup setakat tu kita sambung wa alal warisi Okey kita baca sikit buku dosa-dosa yang dianggap biasa Okey qala al-musannif uh, hafizahullah dosa yang ke-26. Siapa yang ada buku muka surat 80. Dosa yang ke-26 ah. Yang dianggap biasa iaitu menyembunyikan aib barang. Ha, bila dia jual barang, dia tak bagi tahu keaiban barang tersebut. Biasa kan? Kita kalau jual kereta second hand, kereta accident tiga kali kan. Orang kata kereta ni pernah accident. Tak ada, jalan sikit-sikit je. Ha, hukumnya adalah haram. Suatu hari Rasulullah SAW melewati di samping sebuah penjual uh, makanan sejenis gandum. Lalu baginda memasukkan tangannya ke dalam gundukkan makanan tersebut. Sehingga jarinya basah. Maka baginda bertanya, apa ni wahai pemilik makanan? Kamu jual apa ni? Penjual itu menjawab, ini sebab hujan. Hujan wahai Rasulullah nabi bersabda afala ja'altu faqat taami kai yara yarahu an-nas man ghassha fa minna maksudnya nabi kata kenapa kamu tidak uh, kenapa engkau tidak letakkan yang bahagian basah tu ke atas supaya orang dapat lihat barang siapa yang menipu maka dia tidak termasuk golongan kami makna yang basah yang tak elok dia letak kat bawah yang elok yang semua segar-segar dia letak ke atas kan. Itu jenis menipu. Dan Nabi tak mengaku ummah. Dan ini dosa besar. Bila Nabi tak mengaku ummah, falaisa minna dia adalah dosa besar. Jual rembutan kan? Yang elok tu ke atas, yang bawah tu buruk-buruk. Kita kata nak sekilo, kita pun tak tengok. Dia ambil yang atas tiga biji, lepas tu yang baki tu ambil kat bawah. Banyak macam tu kan? kadang-kadang jual ikan udang ke apa ke yang atas tu semua yang segar-segar yang bawah tu yang buruk-buruk hukumnya adalah haram dan rezeki tu adalah haram pada saat ini banyak pedagang yang tidak takut kepada Allah dengan menyembunyikan aib barang misalnya dengan memberinya ini bahasa Indonesia saya saya tak tahu ni misalnya dengan memberinya lem perekat <tuk> ha lem perekat lem perikat ataupun menggunakan zat kimia atau semacamnya sehingga barang tersebut nampak bagus ha, pengawet lah nampak segar jika berupa barang elektronik mungkin dengan menyembunyikan cacat pada komponen tersebut sehingga ketika barang itu dibawa pula oleh pembeli tak lama kemudian barang itu rosak kalau kereta accident dia cat kan seribu tapi kos baik kita sebenarnya banyak. Betul tak? Ramai tak ben, tak uh, tak akan bagi tahu ke kereta dia bila dia jual. Kenapa? Ya. Ha? ha? kalau dia bagi tahu sama ada orang tak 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 jadi beli ataupun orang minta harga lagi murah. Jadi lebih bebek menipu dapat untung daripada cakap benar. Sebahagian penjual ada yang mengubah Tanggal kadar luar sah pengguna barang. Hah? Oh tempo. Ha. Tempo tempo apa? Tempo luput. Ha. Atau menolak pembeli yang ingin meneliti barang. Kadang-kadang pembeli nak cek barang, dia kata tak boleh. Kalau sentuh je, kena bayar kan? Dan betapa banyak kita saksikan orang-orang yang menjual mobil, kereta ataupun peralatan lain tidak mahu menerangkan cacat barang yang hendak dijual. Semua itu hukumnya haram. Nabi SAW bersabda, Al-Muslim akhul muslim, wa la yahillu li muslimin ba'a min akhihi bay'an fihi aibun illa bayanahu lahu. Maksudnya, seorang muslim adalah saudara muslim yang lain. Tidak halal bagi seorang Muslim menjual barang kepada saudaranya yang di dalamnya adalah cacat. Tidak halal makna haram. Kecuali wajib dia menerangkan cacat tersebut kepada penjual. Hadis sahih riwayat Ibn Majah. Sebagai orang mengira, menjual secara lelong dengan setermerta akan melepaskan dirinya daripada tanggungjawab soal aib barang. Misalnya dengan mengatakan kepada pembeli, saya jual kepada engkau setupuk besi. Jual secara lelonglah. Ha? Dalam banyak-banyak besi itu adalah yang tak elok. Tidak, justru menjual barang seperti itu dengan tanda menerahkan cacat barang juga yang sejadinya adalah perdagangan yang tidak diberkati Allah. Rasulullah SAW bersabda, Al-Bay'ani bil-khiyar ma lam yatafarraqa fa'il sadaqa wa bayyana burika lahuma. Burika lahuma bai'ihima wa in kadzaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Maksud dia kedua orang yang sedang menjual beli milik hak ada pilihan penjual dan pembeli ada pilihan selama mana keduanya belum berpisah. Mana kalau kita beli barang kita masih duduk dalam kedai. Walaupun duit dah bayar, barang kita dah ambil tapi kita masih ada pilihan dalam Islam. Kita boleh nak tolak balik barang tersebut walaupun dah dah bayar dan barang pun dah ambil. Sampai bila ni? Sampai kita keluar kedai. Ha, baru tak boleh. Jika keduanya jujur dan menerangkan aib barang dan alat tukar, maka jual beli keduanya diberkati. Jujur berkat. Tapi kalau tak jujur, Nabi tak mengaku ummah. Tetapi jika keduanya berdusta dan menyembunyikan aib barang dan alat tukar, maka dihapuslah berkah jual beli keduanya wallahu alam ha Bolehkah seorang wanita mengambil pil hormon untuk menghasilkan susu badan agar dia boleh menyusukan anak angkat dan boleh jadi anak susu Ha, boleh tak ambil uh, pil apa hormon untuk mengeluarkan susu? Ada ulama mengatakan boleh, tapi sebaik-baiknya biarkan ia semula jadi. Kalau tak ada susu, maka tak apalah. Yang Allah suruh susukan bila ada susu. Sama juga yang wanita nak tawarhkan, dia datang haid, maka dia ambil pil ataupun dia makan ubat untuk tahan haid. Ulama kata hukumnya boleh. Tetapi yang terbaiknya biar mengikut semula jadi tabii. Sabar saja. Wallahualam. bapa uh, sakit jantung dan anak tahu tapi anak tak usah bawa bapa ke hospital ini adalah anak yang derhaka kepada ibu dan anak yang uh, bukan anak yang soleh hukum berbuat baik pada mak adalah wajib bahkan Allah kata dalam Quran selepas Allah perintah supaya mentauhidkan Allah terus Allah perintah supaya wajib berbuat baik maknanya lepas tidak syirik wajib buat baik pada mak menunjukkan kewajipan berbuat baik pada mak bapak adalah besar. Bahkan Nabi sebut dalam hadis yang kita pernah baca ada tiga jenis manusia yang diharamkan syurga ke atasnya. Salah satu siapa? Al-aqu yang derhaka pada mak bapak. Jadi tidak buat baik, tidak bawa bapak ke hospital ini adalah anak yang zalim dan mungkin termasuk anak yang derhaka yang Nabi bagi amaran diharamkan ke atasnya syurga. Wallahu a'lam musalah The... virus kembalikan orang yang telah mati kembalikan orang yang telah uh, mati. pertama bukan eh uh, bukan Sunnah Nabi nabila bukan sunnah Nabi. Kalau kita nak cerita kebaikan orang yang telah mati, maka contoh terbaik ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceritalah kebaikan Nabi. Sebab apa? Sebab dia memang contoh kepada kita dan wajib kita ikut cara Nabi. Adapun kebaikan yang orang buat bukan ikutan dan tak wajib pun kepada kita ikut dan mungkin betul mungkin salah dan kita tak pasti adakah amalan dia terima ataupun tak. Tapi kalau daripada Nabi dan daripada para sahabat, insyaAllah dijamin amalan itu adalah betul. Sebab sahabat pun ikut cara amalan Nabi. Dan amalan itu boleh diikuti. Satu. Yang kedua, kita nak wairahkan kebaikan orang yang meninggal. Saya persoalanlah. Adakah mereka itu lebih baik daripada para sahabat? Adakah mereka itu lebih baik daripada ulama-ulama? Ha? Ulama jauh lebih besar kebaikan mereka. Lebih banyak jasa mereka. Kenapa tak wairakan? Ha? Jadi kadang-kadang kita tertipu kan? Tertipu. Ha, itu yang kedua. Yang ketiga, tak boleh kita menghukumkan ini adalah ahli syurga. Ha, tandanya sekian-sekian-sekian. Hukumnya haram. Sebab apa? Sebab Uh, soal seseorang itu ahli surga atau ahli neraka adalah ilmu ghaib. Itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi pun tak tahu kecuali Allah yang bagi tahu kepada nabi. Yang nabi bagi tahu 10 sahabat yang digembirakan sebagai ahli surga. Nabi tak tahu melainkan Allah yang bagi tahu. Bilal ahli surga. Dari mana Nabi tahu? Wahyu daripada Allah. Sabit bin Qais adalah ahli surga. Nabi bagi tahu. Dari mana Nabi tahu? Allah yang bagi tahu. Kita tak ada tak ada wahyu dan Allah tak bagi tahu kita. Maka haram bagi kita mengatakan si fulan adalah ahli syurga. Satu, yang kedua ada hadis. Ada seorang sahabat suaminya meninggal, maka isteri ini berkata, "Hani an laka ya Abbas Sa'id." Abbas Sa'id tu suami dia lah yang baru meninggal. Maksud dia apa dah? Bertuahlah kamu wahai Abba saib Maksud bertuah apa dah? Dia rasa suami dia ahli syurga. Bila Nabi dengar Nabi tegur. Nabi tanya isteri ni. Dari mana kamu tahu suami kamu adalah ahli syurga? Dari mana kamu tahu? Aku pun tak tahu. Ha? Ahli syurga atau ahli neraka itu bukan urusan kita dan itu adalah hak Allah dan itu adalah ilmu ghaib. Maka Nabi kata, sebutlah semoga dia termasuk ahli syurga. Ha, kena ada ayat semoga. Bila kita kata ini ahli syurga itu dah kita dah ambil hak Allah dan kita seolah mengetahui benar gaib wallahu alam Assalamualaikum apa, Apakah hukum lelaki berkahwin dengan wanita hamil anak luar nikah? Ya kena Bagaimana apa hukum lelaki berkahwin dengan wanita yang sedang hamil anak wanita Dia berkahwin dengan uh, wanita tu mana pasangan dialah Pasangan berzina lah ataupun macam mana? Orang lain. Orang lain, ataupun Tapi biasa pasangan orang lain mana? Orang nak kan dengan perempuan yang dah mengandung kan? Logiknya, daripada pasangan dia lah. Ada pendapat mengatakan perkahwinan itu sah. Sah. Sebab apa? Uh, Islam melarang dia berzina. Tiba-tiba dia... Dia nak kahwin. Kenapa nak larang? Itu satu pendapat. Pendapat yang kedua tak sah. Sebab apa? Benih dalam kandungan tu tak tahu yang siapa punya. Kena dia lahirkan dulu, baru kahwin dan baru sah. Wallahu ala. hmm. a'lam. Boleh kahwin dengan adik beradik bukan dalam satu masa. Sama ada yang pertama dah meninggal ataupun diceraikan kahwin pula dengan kakak ataupun adik dia boleh. Dan pernah berlaku kepada Osman bin Affan. Osman bin Affan kahwin dengan dua anak Rasulullah adik beradik. Tapi setelah yang pertama meninggal. Yang haramnya ialah kumpul dua beradik dalam satu masa dan jadikan isteri. Itu yang haram. Wallahu a'lam. Perkahwinan tanpa wali di Siam tak, dia tak mungkin wanita kahwin tanpa wali. Sebab Nabi kata, La nikaha imra'atin illa biwalijin. Atau kama qala Wanita tak boleh kahwin kecuali dengan wali. Kalau tanpa wali, nikah tak sah. Sebenarnya bila dia kahwin di Thailand, ada wali. Cuma dia wali, dia panggil wali hakim. Ha, wali hakim itulah ganti kepada wali ataupun bapa dia. Ada pendapat mengatakan kalau lepas jaraknya lebih pada dua marhalah boleh pakai wali hakim itu pendapat wallah alam ha? ha sebab bapak dia tahu dia kahwin kat sana tu ha apa dia dia bukan soal bapak tahu ataupun tak tapi sah ke tak ada pendapat mengatakan kalau jarak tu lebih dua marhalah Walaupun bapa tahu ke tak tahu perkahwinan itu sah kalau pakai wali wali hakim. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jika uh, single mom dia perlu dan wali, dia masih perlu wali bapa dia. Ya, sama. Hai ni? Ayat ni cerita Allah kata apa jangan halang mereka kahwin. Mereka tu siapa? Ha? Tak. Allah tu, tujuh cakap kepada wali. Yaitu Allah kata wahai wali jangan halang mereka kahwin. Mereka tu siapa? Anak-anak dia tu janda ke? Ha janda. Kena. Dia kena mesti ada wali. Tua macam mana pun. wassalamualaikum. Oh, warahmatullahi. Apa dia? Tak, wajib ada wali. Sama ada wali bapak dia ke, abang dia ke, wali hakim ke, mesti ada. Mesti ada wali. Dia jangan keliru, oh. izin dengan wali. Nak kahwin janda, tak perlu minta izin. Tak perlu minta izin apa ni, wali. Tapi Ah, mesti ada wali. Dua benda yang berbeza tu. Ha. Ah. Wali tukang tukang apa? Bukan tukang bagi izin. Tukang kahwin je. Katalah bapak tu tak setuju. Ah, anak dia kahwin dengan calon uh, bakal uh, menantu dia kan. Bapak tak setuju, wali tak setuju. Tapi bakal menantu tu adalah orang yang baik. Dia kena kahwinkan juga walaupun dia tak setuju. Boleh je bapa yang jauh boleh wakilkan wali yang boleh. Kakak saya kahwin kat Mesir, bapa saya masa tu kat Kelantan, dia wakilkan wakil, wakil dia panggil apa? Wakil kepada wali. Bapa apa? Bapa dia jatuh. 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 Ha. Uh, bapa sakit ataupun kena positif covid kan dan kita pun tak boleh melawat tak dibenarkan hukum dia tak berdosa lah sebab kita bukan sengaja kita dilarang untuk melawat kan kita doa je dia tak ada dalil cuma ada hadis nabi kata siapa yang mati dalam keadaan mukanya berpeluh maka itu sebagai tanda tapi ulama kata tak mestinya tengok-tengok Cina mati muka berpeluh sebab apa dia mati tengah panas kan ha? ha jadi tak mestinya itu antara tanda antara tanda muka senyum pun sama antara tanda tapi tak mestinya wallahu alam okey Dah ha? Ha? Ha, Baca satu dua lagi Tanda-tanda okay. uh, Bagaimana dengan seorang wanita yang tak berkahwin Tetapi mengambil anak angkat Lelaki kemudian Mengambil hormon untuk menyusukan anak Agar jadi anak sesuai Boleh? Uh, uh, wanita tak kahwin Kemudian dia ambil anak Angkat Kemudian dia sesukan Maka anak sesuan itu Menjadi macam anak ni Boleh tak ada masalah Berlaku zaman Nabi pun berlaku Oh, saya nak baca ada satu ada seorang student menghantar pada saya pasal satu hadis iaitu dosa isteri yang sengaja nak minta cerai lah ataupun buat sesuatu perkara supaya suami ceraikannya saya nak baca hadis ni uh, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala sallallahu Rasulullah SAW, Laisa minna man khabbaba imra'atan, ala zawjaha au abdan ala sayyidihi. Hadis sahih. Ha? Disahihkan oleh Syekh Al-Bani. Maksud dia, Nabi kata, Laisa minna. Bukan daripada kami, Man khababa. Man khababa siapa? Yang fasada. Ataupun yang man afsada. Bukan daripada kalangan kami, Orang yang merusakkan seorang isteri, Supaya isteri itu akhirnya minta cerai daripada suaminya. Makna contohlah A hasut isteri ni supaya isteri ni minta daripada maka nabi tak mengaku ummah siapa ni dua-dualah lelaki yang menghasut isteri dan isteri juga yang terhasut dua-dua nabi tak mengaku ummah ataupun abdan ala sayyidihi orang yang menghasut seorang hamba supaya uh, supaya hamba uh, supaya tuan kepada hamba tu memerdekakannya mem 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 jadi kerja-kerja yang memecah belahkan adalah Nabi kata laisa minna dia bukan daripada umatku wallahu a'lam Dah? Alas Apa hukum suami kahwin di Siam Kemudian dia mengaku duda Tak ada anak Sedangkan dia ada anak enam kan Dia Satu hukum perkahwinan Kalau cukup syarat di Siam tu Ada wali, ada saksi Ada pasangan, sah lah Dari segi sah, sah Tapi yang dia bercakap bahawa tu Berdosa lah, berdosa lah. Kemudian dia tak begitu isteri Berdosa ke tak? Dia boleh jadi berdosa kalau menyakitkan hati isteri. Sebab itulah dalam sunnah, dalam Islam, bila kita nak kahwin, jangan sampai menyebabkan isteri pertama sakit hati ataupun menyebabkan ibadat dia terganggu. Yalah, bila kita begitu, dia sakit hati juga. Tapi yang mana lebih menyakitkan hati? Dia tahu awal ke dia tahu kemudian? Ha? Ha, dia tahu kemudian lagi menyakitkan hati. Kenapa? Paling-paling kurang kalau kita begitu awal, Paling-paling kurang dia rasa kita meraihkan dia. Ini bukan saya nak bagi kaedah. Bukan. Okey, cukup lah. Eh? Kita jumpa lagi insyaAllah malam besok. Dan kita tutup dengan membaca Tasbih Kafarah. Subhanakallahumma. Wa bihamdika syurda la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaikum.

Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Sama-sama. Sama-sama.